Hello, welcome to channel Aman Azhan LNG. Okay, so ini adalah video ketiga yang So, kali ni kita macam biasa buat kita macam orang nampak pun 24 jam challenge kata ya. So, kali ni kita bagi Aira, kita bagi Rahim. So, so hukuman pertama untuk Rahim kita akan bagi Aira akan cakap kat Rahim dan Rahim tak boleh tolak. Rahim macam ya, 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 okay. Lepas pada bagi arahan, cakap ya, okay. Stand by. Arasa? Okay. Let's get started. Okay, challenge pertama. Gelak kuat dekat depan tiap. Ya. Paling kuat. Senangnya. Senang saja. Relax, baru first challenge. Okay. Dah, look at me first. Give me my spec. Itu jerit ke gelak? Gelak mah. Apa tak boleh gelak? Okay, tutup. Tutup. Lepas muka. Wah, lagilah. Depan. Nanti berbau punya. Patut balas. Sudah. Ya. Challenge pertama pas. Rahim pas. So kita bagi kedua pula. Okay, so saya nak Rahim cakap dengan, apa, cium Leona. Lepas tu cakap kat dia, Leona, Abang Rahim minta maaf selamat Hari Raya. Zima sudah. Ya. Cium dia. Cium mana Leona? Cium. Leona mah lain mah. Dia takut dengan lain. Okay, lain. Saya tukar lain. Lain. Arah sekali. Lain lah sepatutnya lain. Leona. Mana Leona? Leona? Masya Allah, Leona ada mana last? Kak Antau kat mana? Ni? Si kecil ni? Oh, okey, kita jumpa Leona. Ni, Cherry! Okey. Kau nak pegang dia? Cakap apa tadi? Angkat. Cium dia dulu, lepas tu cakap dia, Leona, selamat air raya. Leona. Pandanglah muka dia, tengoklah muka dia. Bagi dia tengok muka. Cium mulut. Abang Rahim sayang Leona, selamat Hari Raya punya. Okey. Rupa tak suka kau punya. Kucing pun tak suka. Okay, yang ketiga, cium tapak kaki Amir. Wah, ye. Macam, weh, laju saja lu. Lu banyak laju tau. Kalau awak kena. Amir, kena mana? Oh, mana boleh cium tapak kaki? Kau usah bersihkan, mah. Leh? Cium jari lah, cium jari. Lu sujud gua sekarang. Jari lah. Cium jari. Jangan takut aku tutup kamera. Abang Khalis nak RM50 boleh? Nak pinjam? Saya terpaksa menjalankan tugas saya, ya? Kena tolak. Tak boleh ke Abang Khalis RM50 je? Boleh, gurau. Okey lah. Okey, boleh. So, next. Oh, nangis depan Masya. Wah. Cepat! Ya. Tak maaf aku. Okay, macam sini. Lah, apa hal pula? Lah, semua. Tak, saya panggil juga Amir. Sama juga panggil. Tak sama. Okay. Ye! Kek sikit. Okay, kamera nampak. Tak nampak muka. Kita jumpa. Wah, lu ni memang eh. Lu memang suka mau kena ganggu habis punya. Kita bagi lagi dua.
Oh, ye ye ye. Okey. Satu. Dua. Tiga. Aku dah agak lah, aku dah agak lah. Happy to you. Happy birthday to you. Happy birthday to am. Happy birthday to you. Okay, last eh. Cakap kat Aira dengan ikhlas kan. Aira cantik sekali. Ah, simple saja mah. Ya. Yeah. 10 kali. Yeah. Okey, jap. Kita dah habis masa dalam 20 minit. So kita ada 10 minit lagi. Okey, tambah lagi untuk soalan lagi 10 minit. Okey, ini simple. Cakap kat Aira cantik sangat 10 kali. Okey. Ikhlas. Aira cantik sangat. Aira cantik sangat. Boleh ke? Aira. Okey. Aira cantik sangat. Oh. Okey, nice. Aira. Pas. Yeay. Pas. Lagi dua soalan. Okey, dua soalan. Okey, kita sebab kita nak habiskan lagi berapa minit. So, sebab dah makan masa. So, kita nak habiskan lagi berapa minit. So, kita kena bagi dua soalan lagi untuk bonus kat Rahim eh. Okey. Come on. Saya nak Rahim makan tisu. Okay, lu sini belakang sikit makan tisu. Happy birthday to me. Makan tisu? Pegang. Okeylah, iyalah. Makan satu bunyi ke? Taklah, sikit je. Boleh eh? Telan lah? Tak payahlah. Ada sikit je! Makan saja, bukan telan. Makan saja. Okey, nice channel. Siapa? Si lemak. Okey, Nas. Okey, Nas. Lompat katak, lepas tu bunyi ang gede-gede. Buang tisu. Eh, buang tisu. Makan. Katak macam mana buang katak? Jalan ke depan. Yang ready awak selalu mau jadi Spiderman ni. 1, 2, 3. Ong geneng-geneng, ong geneng-geneng, ong geneng-geneng, ong geneng-geneng, ong geneng-geneng, ong geneng, ong geneng-geneng, ong geneng, ong geneng-geneng, ong geneng. Okay, nice. Okay, kita dah ambil video yang sangat simple tapi best. So, kalau korang rasa video tadi best, korang komen best banyak-banyak. So, kalau korang nak challenge ke prank, just komen macam biasa. Kita akan tengok top. Kita akan jumpa untuk next video yang best punya. So, jangan lupa untuk like, subscribe dan share. Jumpa lagi. Thank you, Rahim Tegara. Bye.